seni dan manusia tidak dapat dipisahkan. Kerana seni itu akan menyulami kehidupan kita dalam menikmati keindahan yang telah pun diberikan. Dan pada hari ini kita bersama dengan Encik Arthur yang akan memberikan kita satu lukisan. Dan Encik Arthur, selamat datang. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami dalam acara ini. Sama-sama. Baiklah, Encik Arthur, apa yang cuba anda tunjukkan pada kali ini? Hari ini saya buat sedikit demo lukisan yang bertemakan Hari Malaysia lah, yang akan tiba tidak lama lagi. Dan sudah berapa lama Encik Arthur berkecimpung dalam bidang lukisan ni? Kalau melukis tu memang lama sudah lah, tapi mungkin yang aktif mungkin ada 10 tahun lebih macam tu. Sudah 10 tahun lebih lah, so dekat jugalah. Dan bercakap mengenai lukisan yang telah pun Encik Arthur hasilkan, dan saya saksikan sendiri di laman Instagram Encik Arthur sendiri. Dan memang lukisan Encik Arthur ni mendapat sambutan daripada penduduk dan juga pengunjung daripada dalam dan luar negara. Jadi apa sebenarnya keunikan mungkin ataupun kelebihan yang ada pada lukisan Encik Arthur ni sehingga mereka tertarik mungkin? Mungkin. Kalau bagi saya mungkin lukisan ni dia ada lain sikit. Dia bukan bentuk yang real punya. Dia macam ada sedikit macam ada kartun sikit. Begitu kan. Mungkin itulah tarikan orang lah mungkin lukisan ni. Ya, dan sekarang ni Encik Arthur akan menyiapkan satu lukisan bersempena dengan temanya pada hari itu, Hari Malaysia. Dan boleh Encik Arthur mulakan? Ya. Okay. Dan Encik Arthur telah pun akan memulakan untuk menyiapkan lukisan ini. Dan Encik Arthur, untuk lukisan pada kali ini apa tajuknya? Tajuk dia ni Hari Malaysia lah. Tajuk Hari Tapi di sini kita boleh lihat ada seorang budak pakai baju kadazan dan mengibarkan bendera Malaysia. Jadi ini menunjukkan Sabah juga menyambut. Lagi mungkin Sabah yang tuan rumah sekarang kan? Ya, betul. Ya. Teruskan melukis. Dan sambil itu juga kita akan, pada anda semua yang berada di depan juga, lukisan-lukisan Encik Arthur ni, saya terkenang pada satu lukisan seorang pelukis ataupun karyawan yang cukup hebat. Dan saya tidak akan sebutkan nama di sini kerana itu, mungkin itu adalah elemen dalam lukisan Encik Arthur. Kalau saksikan di sini, lukisan-lukisan tu Encik Arthur. Ya. Kebanyakan menggunakan konsep yang macam ada bulan, lepas ada pusaran sikit. Itu adalah salah satu mungkin elemen dalam satu lukisan untuk pelukis terkenal. Jadi adakah itu sumber inspirasi Encik Arthur atau macam mana? Terus terang saya cakap, inspirasi saya untuk lukisan ini kan memang tidak lain dan tidak bukan Vincent van Gogh. Saya sangat tertarik lah dari segi warna, stroke-stroke lukisan. Jadi itulah inspirasi saya untuk berkarya. Okay. Sambil-sambil Encik Arthur menyiapkan lukisan ni, memang sekarang ni memang lukisan ni sebenarnya hampir disiapkan, dan memang kita dalam segmen ataupun rancangan Bikin Sampai Jadi memang akan cuba untuk mendapatkan lukisan inilah di penghujung rancangan ya. Dan bercakap mengenai lukisan pula Encik Arthur sambil Encik Arthur melukis ni, saya di sini bersama dengan penonton juga. Dan ini adalah buku yang telah pun diilustrasikan sendiri oleh Encik Arthur. Okay, boleh ceritakan sikit mengenai buku ini Encik Arthur? Buku ni mungkin agak lama sudah, tahun 2013, tapi buku ini ditulis oleh Hasnia Mamatok, iaitu seorang penulis yang terkenal lah di Semenanjung. Dan saya yang membuat ilustrasi inilah. Kira bergabung tenaga lah untuk menghasilkan buku ini. Ya. Kalau saksikan sini memang lukisan dia macam buku kanak-kanak. Dia untuk yang buku kanak-kanak lah. Ya. Memang ini satu atau mungkin ada perancangan lagi pada masa akan datang? Mungkin nantilah, mungkin saya akan buat untuk saya punya sendiri nanti. Mungkin satu buku art mungkin akan datang lah. Okay. Dan sambil Encik Arthur ni melukis juga, kita nak tanya juga Encik Arthur, antara yang mendorong Encik Arthur lah dalam bidang lukisan ni Encik Arthur? Yang mendorong saya pertama memang family saya, dan yang kedua tu mungkin yang peminat-peminat saya lah. Sebab kalau tanpa yang suka lukisan ini mungkin saya kurang bersemangat untuk melukis. Jadi sekarang sambutan pun banyak, jadi saya lagi bersemangat lah untuk menghasilkan karya-karya seterusnya. Itu dia. Dan setiap lukisan tu pasti ada elemen-elemen tertentu ataupun identitas sendiri yang melambangkan, okey, ini pelukisnya ini macam Vincent van Gogh, gini. Dan kalau Encik Arthur pula macam mana? Adakah elemen-elemen yang tertentu yang melambangkan? Elemen-elemen selalu saya suka lukis flora dan fauna yang terdapat di Sabah ni lah. Dan saya minat dengan Van Gogh, tapi saya transform dia. Van Gogh tapi versi flora fauna di Sabah ni.
Tapi tidaklah saya ikut 100% Van Gogh. Saya ada juga trademark saya sendiri. Yeah. Tapi sebagai contoh lukisan ini, dia mesti ada Gunung Kinabalu. Oh. Ada pokok-pokok dan hidupan-hidupan liar lah. Itu saya punya subjek utama lah. Elemen-elemen yang selalu saya lukis. Ya. Terus sekarang ni Encik sudah berapa hampir siap atau macam mana? Ya, mau dekat-dekat siap tu ni. Masih Tinggal siap, mau toning-toning daun-daun. Oh, okey. Sementara Selesai sudah. toning daun-daun, toning. Nama dia toning Ya, toning. Okay. Bukan muka je boleh pakai toner. Lukisan pun kena pakai toner. Toning. Lukisan pun. Okey. Dan untuk itu juga kita ada satu ni lukisan-lukisan yang ada ni. Yang ini kalau saksikan di skrin kita ni. Ini ada. Ini ada antara lukisan-lukisan. Burung-burung tu. Burung-burung berkicauan di awanan biru, dihiasi itu ada. Dan itu boleh tak ulas sikit ataupun terangkan sikit mengenai lukisan-lukisan Cik Vincent pula Vincent Van Gogh. Ya, bukan. Cik Atta. Silakan. Ya, seperti mana yang saya katakan tadi, lukisan ini banyak berunsurkan flora dan fauna, keindahan-keindahan yang terdapat di Sabah ni lah. Jadi itulah saya suka ambil subjek ni dan lukis. Dan sambil-sambil tu kita dapat mempromosikan keindahan alam semula jadi yang terdapat di negeri Sabah ni lah. Ya. So memang elemen kebanyakan negeri Sabah. Ya, Cik Atta pun adalah. Ya. Dan ini adalah antara lukisan-lukisan, keindahan-keindahan. Dan inilah burung yang kita katakan sebentar ini, adalah bukunya Helang Berkaki Bumbung. Ini pula ini yang menarik minat saya ni, lukisan mural ni. Bagaimana bercerita sikit mengenai keterlibatan Cik Atta? Ini sebenarnya dari jemputan dari Pillar of Sabah sendiri. Dan mereka menjemput saya sebab mungkin mereka tahu yang saya ni lukis hidupan-hidupan liar macam tu. Lagipun tema untuk Pillar of Sabah waktu itu adalah hidupan-hidupan liar yang terdapat di Sabah. Jadi saya pun berminat, jadi saya join lah ni Pillar of Sabah ni. Iya. Itulah dia. Dan sudah hampir siap juga lukisan kita pada hari ini, Encik Atta? Hampir sudah. Hampir siap sudah. Okey, tinggal sebab lukisan ini akan saya gunakan pada penutup nanti. Baiklah, dan untuk yang ni Encik Atta, harapan Encik Atta lah. Dan sepanjang pandemik ini bagaimana karya lukisan Encik Atta? Pandemik ni ada susah sikit lah, pergerakan terbatas kerana ada SOP yang ketat sikit kan. Tapi saya lebih banyak menghasilkan lukisan di rumah dan menggunakan media sosial untuk mempromosikan karya-karya saya lah. Begitu. Okey. Dan akhir sekali harapan Cik Atta untuk lukisan? Harapan saya satu hari nanti saya berharap akan dapat buat satu pameran solo untuk saya sendiri untuk mempromosikan art. Sebab saya belum pernah lagi ada pameran solo untuk sendiri. Selalu join pameran berkumpulan. Jadi mungkin itu ajalah harapan saya nanti satu hari nanti. Okey. Telah dia, dan ini dia hasilnya Cik Atta, telah pun siap dan kalau kita boleh buka dan berikan kepada saya Cik Atta. Okey, right. Dan ini dia untuk siaran penutup. Sebenarnya Hari Malaysia ni istimewa lukisan ni, lukisan Hari Malaysia dan diserahkan kepada saya untuk arsip kami Baini. Inilah dia close up. Dan lukisan ini memang cantik, memang mendapati elemennya, elemen Malaysia dan tahun ini Sabah tuan rumah, memang flora dan fauna daripada negeri Sabah sendiri. Terima kasih Encik Atta. Sama-sama. Baiklah, ini Encik Atta yang juga merupakan seorang pelukis dan juga seorang runner, dia pelari itu dia nampak aktif. Boleh lah. Baiklah. Inilah lukisannya, lukisan Hari Malaysia untuk kami ini eksklusif untuk kami ini dan juga penonton kami ini.